welcome back to my channel. Okay, macam yang hampa tengok kat tajuk, kami buat makeup ni. So kalau hampa nak tahu tutorial dia macam mana, tengok ke video.
Okey lah apa, ni adalah look dia. Jadi kita kami buat makeup Burgundy. Kami tak tahu nak sebut Burgundy ke. Ya kot. So hampa tengoklah jadi ke dah. Makeup sini kami first try makeup macam ni. Cuma tak fake lashes je. So, boleh ikut lah. Kami buat yang simple-simple je. Okay, thank you for watching my video. Okay, kita jumpa lagi next video. Okay, bye.